Menjelang kejohanan hoki Piala Tun Razak 2019 yang akan memulakan saingan pada 20 hingga 28 September ini, lupakan kecewa dan kini tumpukan kepada perjuangan seterusnya. Penjaga gol utama Kebangsaan Farah Ayuni Yahya menanam hasrat besar untuk membantu pasukan kesayangannya Polis Diraja Malaysia PDRM memperbaiki kedudukan kelima terbaik musim lalu. Jelas beliau selepas menamakan saingan kelaikan Piala Dunia, Ketua Jurulatih Malaysian Tigers, Dharma Raja Abdullah membenarkan kesemua pemain pulang bagi membantu pasukan masing-masing dalam saingan kempen Piala Razak. Untuk sesuaikan untuk negeri masing-masing sebab untuk minggu ni sebab dah start hari Jumaat ni dah start. So untuk sesuaikan untuk tim, untuk taktikal semua, kita orang pergi inilah negeri masing-masing tu je. Tambah Farah, selepas saingan Piala Tun Razak, beliau akan berlepas ke England bersama seorang rakannya untuk kembali beraksi bersama East Grinstead HC dalam saingan Liga Hoki Premier Wanita England bagi musim keduanya pada 29 September ini, manakala empat lagi pemain akan kembali ke Itali. Bagi edisi 2019, PDRM Selangor, Kuala Lumpur, Melaka dan Singapura diundi dalam kumpulan A, manakala Pahang, ATM Terengganu dan Pulau Pinang dalam kumpulan B. PDRM dijadual turun beraksi dalam perlawanan pertama menentang Johor pada 20 September ini. Beliau berkata demikian kepada media selepas pelancaran hijab keluaran Al Ihsan Sport di Damansara.